Negara perlu memastikan mempunyai pemimpin yang komited dalam mencapai matlamat pembangunan mampan atau SDG sebagaimana yang ditetapkan oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau PBB. Perkara itu ditekankan oleh Ahli Parlimen Bandar Tun Razak, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail ketika pelancaran Pusat Kepimpinan dan Pembangunan Profesional Universiti Melayu atau UMLEAD dan Program Kepimpinan Berprinsip di Dewan Rumah Kelab Persatuan Alumni Universiti Melayu hari ini. I will play the joke. There is a huge role in this. We start. Ritual was called it to be one of the greatest things that as well can commit. Horse, break it up, you know. This is still, it took them on to be the leader or be the head of break that commitment. Deliverance cannot just be done about to be eyes. There was what we all had. Dalam pada itu, Dr. Wan Azizah turut mempersoalkan seberapa kerap komitmen yang diletakkan dalam menyokong matlamat SDG termasuk dalam petunjuk prestasi utama atau KPI sesebuah organisasi. In there are all there usually in a problem of KPIs related to CSR activities and one thing in many of these CSR activities are what are year events that have little sustainable impacts. Actually, you're going to make that.